Duren bro, flash right. Don't care, bro. There is a flash light. Coba pakai ini, bagus kan? Iya. Yo, buat. Let's go. Nah, ini terang. Bisa paling ini, ISO sensitif. ISO sensitifnya dia. Iya. IG. Saladin video. Hasaratin janai. Oh hai. Ah, Khalifa. Terima kasih. Odile. Ah, iya ini. Negasimas. Ah, nan desu ka? すごい。 サラディン。すごい collection です。 very nice collection bar。 1200円。 1200円。 大きいのがね。 いや、そこ行けるけど写真撮って。おお。あ、写真。フォト。あ、いやいやいや。違う違う。あ、またです。あ、後です。後です。あ、後。<笑> Mr. Ford. Oh. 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 Mr. Ford
Di sebelah ada souvenir-souvenir lagi. Ada. Yang kayu mana ini? Yang gapu bukan. Sendok kayu. Oh gitu. Tradisional ya. Gimana? Sebelah kayunya bagus. Makannya di mana jadinya? Kopi dulu, kopi Pak. Woi Pak Ri. I'm hanging around here, so let me know if you need help or please. Okay, okay. Hello. ありがとうございます。
Wah, kau ke mana? ああ、ベーシック。日本語。基本、基本、基本。基本日本語。少ない。お、話して。うん。あ、魚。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